ما هي ماسة يبقى يعني بروك هري كله فوقه فين له؟ Moments later. Morong lean manis hati. Wah, cerita tangan manis hati. Ini manis hati. Ini tamu sini manis hati. Sosok sosok. Aman dah ni. Sosok mama. Mang wah cerita. Mereka. Mereka kita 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 lagi. Kita kita pun tiada apa sih nak. Moro. Moro. Tangan tu pun tak boleh berani. Ang wah cerita. Ayah ayah. Engkau. Engkau merayu kau. Kita boleh. Kita biang biang. Kenyang sih. Tadi siapa? Dewa siapa? Oh mama. Om hanger tu. Jol. Omar rak, tam kacian Omar rak huma. Orang, Omar rak, tam kena telekah. Ma pasai musim ni Omar rak, tam kacian ya ma. Omar rak, tam kacian, huma, huma. Bahasa pun jadi ni lagi. Ayah, Omar rak, tam kena lagi sesuatu. Normal kena, anak panpai kena, normal je kes kau, tam kacian. Kita rok sultan kan cuma tak sih, bujuk ketam nak ya, mama.